Girlfriend Yus baru kot. Ha? Girlfriend Yus baru? Yeah. Rupa macam ni, macam bidadari ni kau kata. Girlfriend Yus. Dia tak ya juga. Ya. Takkanlah dia tak ada taste. Kau tengok dia pakai baju pun lawa-lawa. Dia mesti ada taste yang up lagi macam wak ni. Macam wak. Macam wak ni? Mungkin kena kot. Tapi mana Yus pergi pula? Tak. Apa benda? Sorry ya, kejap eh. Menu. Ha. Terima kasih. Oh, sama. Saya Wak. Saya Mia. Mia. Mia, Mia. Nama dia Mia. Mia weh. Aweh. Mia. Mia nak? Nak. Mia. Kenapa lah kau dengan Yus? Tunggu. Lagi suruh. Tak boleh. Baik naik Grab je. Thank you, FIFA. Oh my God. Sorry. Minyak habis. Tak apa. Oh my God. Aduh, apa lah kau ni motor. Yus, kau pergi sini kau. Kenapa, Wak? Hey. Sorry, Wak. Lambat. Aku, sorry, Wak. Ini first time. Kenapa, okay? First time aku tengok awak pakai baju macam tu tolak motor. Dia tolong saya di Wak. Saya mula-mula nak tolong dia. Ha. Lepas tu dia tolong saya pula. Itulah. Baik lagi sikit je, Wak. Kau punya motor ni. Aku dah cakap nak pergi hantar repair ni. Ha. Siapa ni? Aku suruh kau beli telur. Telur tak ada. Ha? Aku suruh kau beli telur ayam. Bukan jadi bapa ayam. Astaghfirullah, Wak. Ni siapa? Ni artis, Wak. Mia dengan Afifah. Artis? Ya. Malaysia ada artis cantik macam ni ke? Yalah, Wak. Mestilah ada. Takkan Maria Carey je kat sana? Sini pun ada Maria Carey. Wak, Wak pergi. Tak apa, tak apa. Kita orang sebenarnya kita datang sini sebab nak borong warung Wak. Nak borong rempeyek. Ha. Oh. Kita orang sebenarnya plan nak buat ni sambutan hari jadi untuk Anzalna. Dia tu memang hantu rempeyek. Oh. Jadi kita orang kalau mana boleh tahu, nak borong. Mana tahu pasal warung Wak ni? Ni Wak takkan tak tahu. Warung Wak ni famous tau. Semurah ha, ramai hati-hati banyak tahun datang sini. Ramai artis cakap warung ni memang famous. Yalah, Wak memang bermurah. Bukan nak ambil bakul masuk angkat sendiri. Tapi tak. Nama warung ni, warung apa? Warung Wak. Ha, sekali lagi. Warung Wak. One more time. Warung Wak. Baiklah. Boleh. Nanti nak bungkus berapa? Yang mana? Yang dal ke? Yang kacang hijau ke? Yang ikan bilis tu. Yang ikan bilis? Wak, kalau boleh semua je. Wak, kita duit tak tahu nak letak kat mana, kan? OMG. Duit tak tahu nak letak kat mana. Okey, boleh. Wak memang suka bantu orang yang tak tahu macam mana nak belanja duit dia. Okey, ni boleh. Tapi selalunya Wak tak pernah jual pun. Wak selalu bagi. Okay. Tapi kalau nak berkotak-kotak, kena jual lah. Boleh cakap. Kan? Sponsor ke, Wak? Selalunya Wak sponsor. Oh. Tapi satu, dua je lah. Oh. Tapi kalau nak kotak-kotak, bayar lah. Okey, nak berapa? Semua? Nak borong semua? Semua stok yang ada. Tak apalah, buat masa sekarang ni kita cuba dulu. Dua kotak pun boleh, Wak. Okay. Wak, nak semua? Dia nak semua. Nanti saya packing awak. Packing kan, eh? Baik, Wak. Okay. Saya packing awak. Ni, adik-adik ni
Ini apa namanya ni? Saya Afifah. Afifah. Saya ada kenal satu kawan nama dia Habibah. Jauh. Oh, jauh eh. Tapi dia ada ha-ha tu kan? Lebih kurang ha-ha tu. Tapi nama ni panjang. Nama ni Afifah Nasi. Afifah eh. Nasi. Mimia Nasi. Ya, betul. Oh, dia Habibah Bubu Era nama dia. Oh. Habibah Bubu Era. Nama dia macam tu. Dia pakai nama apa? Habibah Bubu Era. Sekarang ni nak minum apa? Nak makan apa? Odi. Kita sebenarnya diet. Serius lah, diet. Diet tu apa diet? Diet. Urang tak makan, Wak. Oh, urang tak makan. Wak ada buat makanan diet juga kat sini. Oh, ya? Ha. Makan yang apa? Tak berjaya lah. Kalau kau tengok yang tak berapa berjaya. Tapi ada lah. Oh, ada. Ha. Kalau minat nak cuba ni, ada Wak ada salad versi Wak. Oh, Wak, bila kita ada jual makanan diet? Diam, kau diam. Kau jangan nak bercanggah apa yang aku cakap. Kau buat je. Salad versi Wak. Okay, kalau minat kita boleh try. Boleh je. Dan ada nak minum apa-apa? Air kosong je. Air kosong je. Tai hidung masin betul. Air kosong dua. Baik, Pak. Okey. Nanti lepas ni kalau peminat, saya akan tunjuk. Ni. Ya, Pak. Tanya aku. Salad yang macam mana yang aku nak? Ha. Salad. Salad macam mana, Pak? Ha? Kena tengok, saya nak tengok guys. Takut tak? Ya, takut! Ya, perempuan dan perempuan, inilah bahan-bahan untuk membuat salad bersiwak. Mula-mula, kita kena ada salad. Kalau tidak, kita tak panggil dia salad kan? Dan salad yang Wak suka pakai adalah romaine lettuce. Tersembai dia. Cuba skip. Romaine lettuce. Okey. Sekarang, lepas romaine lettuce, kita kena ada apa ayam tapi bahagian dada aje. Wak memang suka bahagian dada. So jadi ni yang kita potong dan yang ni Wak rebus. Tapi kalau nak grill pun boleh. Dan juga kita kena ada kurma. Pernah tengok salad ada kurma? Tak pernah kan? Tapi kurma ni kita buang biji dia dulu. Okay. Dan kita kena ada gajus dan kismis. Dalam skrip tak ada kismis. Tapi tiba-tiba ada kismis. Dia memang macam tu kadang-kadang. Lepas tu kita ada dalam orang putihnya bell pepper. Bahasa Malaysia ni Wak tak berapa nak tahu nak cakap. And then tomato dan juga limau dan juga minyak zaitun. Olive oil. Ini untuk dia punya dressing lah. Yeah? Okay. Kan saya nak potong apa? Potonglah dulu ni. Yang ni, ni. Okay, tomato okay. Dengan bell pepper. Bell pepper. Jaga-jaga sikit fingers tu. So, ni adik-beradik ada berapa? 5 orang. 5 orang? Semua perempuan. Aduh. Yang dalam 5 tu, yang dah kahwin? 2 orang. Adakah anda antara yang 2 yang dah kahwin? Tak, kita belum lagi. Kita tak kahwin. Yes! Number sorry. Tak cakap kuat ke? Oh, dia macam kadang-kadang tak boleh kontrol dalam ni. Macam terkeluar. Nak cuba, Wak. Mencuba. Bukan mencuba. Habis. Seronok. Okey. Kau punya potong tu, aku tengok macam memang... Saya buat air je, Wak. Tapi ni besar, kan? Aku tahu. Masak ni. Ini kecil sangat. Macam tu, apa benda. Ni kalau macam ni kau punya potong, bila nak game? Ambil, Wak. Ni potong dadu besar, Wak. Besar. Besar dadu. Okey, baik, Wak. Mengecil. Okey. So, seperti biasa, kita nak senang, nak cepat. Macam ni. Kita akan ambil salad ni. Masuk. Tak payah pakai. Dia memang lekat tu kat tangan. Tak nak potong dulu. Tak payah potong. Salad tak payah potong. Actually potong lagi bagus. Potong. Potong lagi bagus. Okey. Nak tolong ke? Oh, macam susah sangat.
Jangan tak apa, tak apa, tak apa. Nanti habis luka tangan tu, tak apa. Aduh, baiknya. Baiknya menyambah pula aku dengar. Cepat. Potong. Saya selalu buat air. Mula kita potong dulu sayur-sayur dia, ayam-ayam ni semua kasih kecil-kecil. Potong. Ni je kakak. Itu bukan. Itu macam potong daging. Aduh, boleh lah. Jadi-jadi. Okey, lepas tu je ni. Ayam. Okey, ayam. Potongkan juga. Ni ayam buat. Saya ingat tuna tadi. Ni potong. Tapi kau tahu tak ayam tuna tu dia panggil ayam laut. Oh, ayam laut. Kenapa pak? Pasal daging dia kadang-kadang boleh rasa macam ayam. Oh, tu yang dia mahal pak. Ni potong macam mana pak? Ni potong kau suka kau lah macam mana kau nak potong. Janji bila makan tak cikgu. Aduh, ya Allah buruk. Kau kan ni gelak. Ni dekat rumah siapa yang terima masak? Siapa yang terima masak antara adik-beradik? Masing-masing ada. Semua pandai kecuali FIFA. Boleh juga. Boleh juga. Oh, tapi FIFA boleh buat sushi, makanan yang eksotik sikit. Eksotik. Tak boleh masak tapi masak eksotik. Tak. Kita masing-masing ada yang boleh pandai masak Melayu kan. Oh ya. So, Western semua. You Mia. Mia semua boleh. Oh. Cakap je apa nak. Kari ayam. kari ayam boleh. So, Western boleh. Yes, of Eastern. Course. Yang ni Western aja. Boleh, Western boleh juga. Western apa? Pasta. Pasta. Weh, bagus-bagus pasta. Kuah apa selalu pasta? Carbonara kita ada. Tomato sauce. Abdullah tak reti. Aglio-olio lah pada senang tak ada tak suka. Bukan tak suka. Tak suka. Wak, dah siap, Wak. Okey, siap eh. Okay, masukkan ke dalam ni. Oh, ni eh. Semua, Wak. Masuk semua. Okey, lepas tu tomato pula. Tomato. Tomato potong macam mana, Wak? Potong. Kau ni potong potong dua je pun tak apa. Potong dua je. Kau buat apa ni? Cuma potong bawang. Apa motif letak apa motif tu? Kan potong bawang saya tengok mak saya letak je ni. Saya buat je ni, Wak. Pasal apa mak kau letak bawang kat situ? Bagi tak mercik. Ni menangis. Oh. Kita orang selalu rendam dulu ke? Oh iya ke? Tak tahulah. Saya pun perlu nak dia juga. Alah. Kenapa aku tak berbelur? Okey. Okey, Wak. Yeah. Kemudian kita ada kita letak kismis ni. Oh, ni kismis lah. Ni kismis gergasi dia. Takut tengok kan. Takut tak. Ni apa, Wak? Lepas ni kacang gajus. Kacang gajus. Okey, yang ni kurma ni aku nak kau potong-potong. Potong-potong, Wak. Biji dia tu potong tak? Biji dah tak ada dah, dah keluar. Oh, biji dah keluar. Ada biji tau, Wak. Ada biji. Ada lah, buang kan. Itu sebab aku cakap kena buang. Okey. Tadi tak cakap. Okey kan? Tadi cakap tak ada. Betul lah. Buat pun kena game juga. Dengan department. Dia kata dah tak ada. Masuk. Kejap ni tangan bersih ke tak? Bersih. Saya dah masuk. Dah masuk. Tadi dia masuk pinggan kat dia. Dah masuk. Dan juga. Tapi Wak pun, walaupun dia cuci pun Wak tak berapa confident juga. Tak perlu dia. Ya, betul. Tangan tu Wak tak takut juga. Dia perlu masuk tu yang Wak. Seram juga ni. Ya, semua. Okey, dah. Lagi. Kain. Tak bersih ketiga. Hello kan. Aduh. Makeup penuh. Tapi je pakai makeup. Lap keluar color eh. Tak, ni minyak masak. Wah. Oh, minyak masak. Aduh. Hai. Kesiannya. Aku tengok adik aku ni. Okay, kau adik-beradik? Bukan. Pagi adik. Bapak saya kawan baik dengan Wak. Oh, dengan Wak. Bukan dengan awak. Semua peluh saya. Okay, lepas tu. Okay, ni bawa keluar. Ni pun dah boleh bawa keluar. Sekejap, Wak.
Kejap. Ni nak kena sini. Seram tengok lemon luar. Itu ni boleh dekat sini. Oh, ni pun actually letak sini. Okay. Okay. Dah nampak dah kan? Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Okay. Nampak dah 20 sahaja. Nampak kan? Nampak dah. Okay, lepas tu kita akan ambil olive oil ataupun minyak zaitun dan kita taburkan di atas ni. Setengah-setengah orang dia nak pedas sikit, dia bubur lah cili ke apa ke sikit. Okay, macam tu. Lepas tu yang paling penting olive oil kawan dia adalah lemon. So lemon tu kita perahkan. Memang bini wak ajar lu. Jangan kau sebut lagi. Nasib baik dia sempat ajar sebelum pergi. Allahuakbar. Sebenarnya bukan dia ajar, dia minat yang ni. Ah, sebab tu cakap lagi. Dia minta wak buat yang ni, wak buat ni. Wak perah betul. Jadi bila wak perah ni memang wak teringat dia. Tak sabar wak. Mak. Masuk terus malas. Yang ni, yang ni. Hias. Mesti tak pernah buat kan. Buat carbonara lepas tu terus makan. Ni untuk diet awak kan? Ni untuk diet. So kita susun dulu tomato-tomatonya kat tepi macam tu. Kena ada seni sikit. Kunilari awak kan? Kunilari. Apa dia? Kunilari. Kunilari. Aku tak tahu apa kau cakap maksud dia. Kulinari. Bukan kulinari. Kulinari tu bini aku. Itu bini lari. Okey, okey. Wah, lepas tu akhirnya beginilah rupa dia. Wah. So, yang berbezanya daripada orang lain adalah salad ditambah kurma. Jangan bercakap bila nak bersama. Sister Kajun. Puan-puan dan puan-puan, kepada Mia dan Afifah, dengan suka duka citanya saya menjemput host yang tak berapa popular di Jalan Binjai, iaitu Yo Zaman. Banyak. Okey, kita okay, Assalamualaikum. Terima kasih datang dan selamat datang tuan-tuan dan puan-puan ke rancangan temu bual saya. Saya Wak. Saya Wak. Yes. Terkena gerak jangan. Tetamu saya hari ini adalah Hafifah dan Mia. Mia. Nasi. Tak okeylah. Tu pagi Wak ni kau bijantan kau. Wak gemuruh. Nanti dia okey lah, lama dah okey. Buat tak nafas Wak. Mula soalan pertama. Saya selalu, bukan selalulah, ternampak gambar-gambar selfie awak di dalam Instagram. Banyak gambar selfie. Saya rasa awak adalah antara orang yang paling pandai berselfie. Siapa awak? Awak berdua. Ya. Awak menipulah awak salah orang. Oh, iya ke? Awaklah. Macam banyak gambar-gambar selfie kan macam tu kan. Boleh tak ajar kami cara teknik-teknik selfie yang betul? Boleh tunjuk? Boleh. Macam mana awak? Guna telefon awak lah. Okey, macam mana teknik dia? Rasa kita ni macam jauh sikit ni kita ni. Okey, jadi macam mana? Bangun je, kita rapatkan lagi diri. Macam mana awak? Okey, jadi macam mana? Cuba tunjuk cara-cara dia. Allah, beratnya phone dia pun. So, macam mana? Dia macam mana? Okey. Kamu ke dalam frame. So, pemanah nak cari angle tu, ya? Oh, cari angle? Macam ni. Oh, korang ambil. Tak. Jangan bercakap bila nak berselfie. Korang memang...
Oh, memang. Gambar memang sini ni. Actually, okay, Wak, saya ada soalan. Saya okay, nak tanya. Tanya. Macam Mia dengan Afifah ni, dah kahwin ke? Belum lagi. Oh, so banyak mana soalan. So apa contoh-contoh? InsyaAllah soon tu maksudnya macam mana? Sekejap lah, Wak. Mana ada calon dia? Dan calon dia apa ciri-ciri dia? Cara dia, kriteria dia. Dah ada cara. Ciri-ciri dia apa? Eh, Wak. Ciri-ciri dia. Wah, ciri-ciri. Ciri-ciri lelaki idamanlah. Idaman. Berjambang. Ya. Ha? Wah, pinjam jambang. Lagi. Pandai. Ini dia boleh guide I. Guide boleh. Bila alpha three family, kalau dia alpha. Kalau dia lembab pada I, then that's not. Jangan lembab. Mia tak suka orang lembab. Lagi. Lagi. Ada dari okay, pasal. Dia betul tu tulis ah, okay. You all semua adik-beradik semua cantik-cantik. Adakah kriteria handsome tu menjadi salah satu kriteria dalam apa yang kau orang cari? Tak juga. Really, yeah, elok sangat. Not really. Terbuka kepada orang lebih juga. Okay. As long as dia tahu apa yang dia nak buat in life. You know, dia sebelum kahwin dia dah tahu dia nak nana-nana apa dia semua tu. Misi, yes, dia ada misi. Yes, dia ada misi. Dia ada misi sendiri. Yes, betul. Jangan, you know. Ada tak macam dalam minda Mia atau Afifah lah, Afifah. Lelaki nak kena ada macam career macam ni ke? Kena ada career macam ni ke? Ada tak dalam pilihan-pilihan? Sebenarnya adalah... Kejap, nak tulis. Kejap. Jangan cakap dulu. Dia kena sophisticated. Okay. Sophisticated? Yeah, of course. Yelah, double degree. Sophisticated. Alright. Kejap, nak agent sophisticated pun tak apa-apa nak lepas. Keluar yang dapat sophist saja. Tak ada. Just someone yang apa kita tahu they know what they're doing. Tak kisah any career pun tak juga lah. Actually we try not to date people in this industry juga. Memang. Nasib baik kita buat warung. Betul lah. Saya ada kenal seorang kawan. Kawan saya ni model. Dia kahwin dengan seorang yang menjaga kedai masjidal. Oh, kedai masjidal. Dia macam mana dia jumpa pun saya tak mungkin dia jumpa betul kan, tapi sweet sangat. Sebab dia jenis yang lawa dan dia punya husband dia pecah rumah betul muka dia. Pasal dia buat basi kereta api orangnya baik. So kan dia jumpa and then dia jatuh cinta dan pasal dia pun ada bisnes walaupun bisnes dia kecil. Dan perempuan tu ada career. So, dia support each other. Seronok kan kalau macam tu kan. Dapat cinta yang macam tu kan. Cinta tak kena rupa. Tak kena rupa. Jadi, orang macam kau pun ada harapan tinggi kau tak? Yeah. It's not about money. It's not always about money. Betul. Dia yang penting hati. Betul. We work together lagi kuat kita punya relationship. Betul kan? Lagi kuat dan lagi nak mencapai sesuatu bersama kan? Betul. Jadi, kuatlah bonding dia tu kan? Betul. Macam saya pula ada degree psikologi. Doktor. Okey, tadi saya tanya kat Mia, ni Afifah pula. You masuk ni industri ni, you pun cakap secara seronok-seronok aja kan. Kenapa masuk secara seronok-seronok? Tak, memang tak plan pun nak masuk in this industry sebab waktu tu baru habis degree and then I was waiting for actually I got an offer from CIMB punya graduate program and memang I was aiming for that pun sebab dah pergi interview semua and it was not easy tapi when I got the offer happy lah tapi on the same day itself I got a call from a producer from Global Station sebab dia memang rapat dengan Anzang lah so dia tanya Afifah nak berlakon tak habis tu I said to Anzang tak kot kerja bank berlakon. Saya cakap sebab kot. And then sebab saya cakap nak sambung belajar lagi. Yeah. And then dia kata tak apalah, just datang office je. So I went to their office lah with no intention nak berlakon ke apa. Dia letak skrip kat depan tu cuba bacakan dialog ni.
buat-buatlah random-random. Mana dia kata, okay, Afifah, kita nak guna Afifah sekejap je daripada November to February. Untuk satu jamah je. Rasa macam, okay lah, while waiting. Yelah, untuk kan, intake yang intake masters tu. So, tak apa. And then, I did it. So, daripada situ, dia offer lagi. And then, kita bila dah dapat money. Ah, memanglah macam seronok lah kan. Daripada kita study macam we don't own that that much money kan. Bila dah kerja, seronok pula dapat duit sendiri. Tapi so, tak payah takut. You dah ada double degree dah. That means your education. That's why people tak takut. Sebab before tak pernah tanya Zala juga. But I was still studying. So I said apa-apa pun I nak habiskan degree dulu. Once ada degree, nak buat apa pun tak apa. Dia buat dancer pun boleh. Bagus betul budak-budak ni. Memang ke depan, ke atas, ke bawah pun ada. Maknanya belly dancing tak minat? Tak pernah terfikir. Random juga soalan ni kan? Tak pernah terfikir. Tapi kita hidup. Mesti mencuba. Mestilah belajar tu benda. Okay, nanti balik cuba. Cantik. Dah terbayang dah ni. Baik. Okay. Seterusnya, nak tahu pasal korang berdua ni adik-beradik. Dengan kakak Azalna. Berapa orang yang masuk dalam dunia seni? Siapa yang? Tiga orang. Maksudnya Azalna, Mia dengan Afifah. Jadi, di antara korang bertiga ni, ada tak macam korang kritik antara satu sama lain punya lakonan? Ada. For the best of us lah kan. So macam mana? Selalunya siapa yang paling kuat kritik siapa? Azalna. Oh, iya ke? Macamlah dia hebat. Kau cakap aja dia tak tengok pun. Tak tengok. Ini kat gerai je. Tak tengok. Dia tahu. Kita dah pernah story. Dia tak tengok. Okay, jadi macam mana? Azalna sebab dia macam Mia ni, dia berlakon bila keluar, bila on air dia akan tengok balik sebab she wants to improve from there. Macam aku tak suka tengok drama Afifah. Pasal macam buruknya aku dah TV. Setengah orang dia tak suka tengok diri sendiri. Betul. Tak suka. Macam you dah berlakon teater dah apa, so you nak mengkaji apa yang you boleh perbaiki kan. Okey. So selalunya Azalna akan cakap apa? Azalna nak dengar macam mana dia cakap. Kau ni pasal dia akan make fun. Maksudnya layak. Itu taktik. Dia akan macam make fun lah. Macam, perlu ke buat muka macam tu? Macam tu dia akan kritik in that sense. Tapi dia tak kritik cara lakonan ke apa. Sebab masing-masing cara lakonan lain-lain kan. So dia tak akan kritik cara macam tu. And plus I think Mia lagi banyak dapat watak yang lagi challenging as to compare to Azalna. So she can't say much. Korang ada pernah kritik Azalna punya lakonan? Ya, we do too. Diorang buat kat kita. Kita buat balik dengan dia. Apa-apa yang selalunya you bring up? Dia very much more experience compared to us kan. Tapi kita orang macam like, apa dia punya karakter stereotype? So dia macam susah, tapi we just find something like yang kecil-kecil pun kita dah. Adik-adik kan? Tapi on screen memang muka dia memang just nicely there. Memang cantik. Physically tak ada apa nak complain pun. So elok je muka dia dalam tu. In terms of acting lah. Tapi we never say to her pun. Why did she do that? But she tell us to do this, but okay, macam mana hidup berkeluarga korang? Adakah keluarga korang supportive, support each other dalam dunia hiburan ni? Macam mana? Mak bapak, your parents? Yeah, they're very supportive. My dad is an art person in general. So, my mom, dia macam, okay, as long as like this limit lah, like macam, you know, our religion, culture semua tu, better off not to like do something macam Western people do, kan? So, apart from that, okay lah. And then, they're very supportive, kan? They are, They will record us and like watch it over and over again. Serious my mom, lah. My dad is very an education person, but he never condemns us on what we do. Macam some parents yang macam very educated, orang macam, oh anak dia nak kena belajar tinggi je, no. He says as long as kita pandai cari duit sendiri, you know, being independent and not depending on a guy ke apa benda, they're fine. Betul. They just cakap, whatever you pandai do, jaga jangan. Lah, kan? Jangan nak you jaga boyfriend is not our source of income. Yes. I like that. I like that. You also like, right? Yeah, like that. Apa maksud dia? Apa maksud dia? Dia tak suka lelaki yang bandwidth.
Kita nak bergantung pada lelaki. Bergantung. Maknanya dia boleh buat duit dia dekat dah tu. Yalah. Kan dah kahwin yang cerita kan? Dah kahwin. Tapi kejayaan. Tapi buang kejayaan seorang lelaki, di belakang dia ada seorang wanita. Yes, of course. Cuba terangkan maksud kau tu. Tak apa, tak apa. Tak ada, aku dah tahu. Yelah, maksudnya kiranya bila seorang lelaki berjaya disebabkan seorang wanita yang bagi semangat. Kalau macam orang tu yang berjaya, macam Perdana Menteri Kanada tu, dia single. Dia kat depan, siapa kat belakang dia? PA dia. Mungkin mak dia. Mungkin mak dia. Mungkin doa. Ya, ya. Kita bina dalam keluarga. Perasaan ketika Asyik. Dia tak puas asyik lagi. Terima kasih. Ni mesti selalu pergi randut ni. Aku dah agak macam pernah tengok muka kau. Sedap ni. Pinggang patah tak, Wak? Ni nak tanya dalam keluarga. Macam siapa yang kira leader dalam keluarga ni? Maknanya... adik-beradik, dalam adik-beradik ni macam tadi cakap Diana kan. So apa sacrifice kakak ataupun yang telah kakak buat untuk family pun ada tak macam tu? Ada tak? Banyak. Yeah, sacrifices tu always sebab macam kalau dia dalam kesusahan, kita akan always be there for her kan, so that dia tak really down, you know. Yelah, the world right now, industri ini dan juga apa keadaan social media kan, memang macam tu kan. Siapa teruk lagi kan? Kita kejam ada... kejam betul. Selain daripada keluarga, siapa lagi yang akan ada di situ kan? Macam mana korang support? Macam mana support? Well, we usually kita tak kita tak macam bagi each other so much of advice. So it's more of us trying to distract each other from thinking about the situation. Kau apa benda by keluarlah gathering ke or do something. Because so happy-happy bila kita gather, memang banyak gelak-gelak semua tu. So benda tu akan distract kita orang. Tapi in terms of bagi full on advice, tak adalah. I think I'm the only one yang macam I can try and give. I mean, not
sebab I'm closer to Mia dengan my younger sister. Sebab the age gap tu kan. Macam Diana rapat dengan Zana. So Diana waktu sekolah dulu memang kalau orang bully Zana ke apa, oh dia memang akan jadi Kak Long kawasan. Memang dia akan pergi. Dia lah abang kita orang. Budak lelaki pun dia boleh bully. Dia lah brother korang lah. Tapi brother kan. Sebab tu digarang kot. So macam, okay. Mungkin Afifa ada melalui dunia hiburan ni. Kita tahu yang sangat-sangat sengit dengan netizen, dengan yalah macam-macam hal lah yang berada di sana. Okey, bila Mia bukan Mia, Afifa kena troll ke, kena netizen ke apa, perasaan ketika tu macam mana? Dan itu yang masa pasal saya tanya pasal perasaan bila you down ke, macam mana family you support you. Kan, so you sendiri bila benda tu berlaku, apa perasaan you? Oh, nobody likes to be in that situation, for sure. Tapi you see benda-benda macam ni, it teaches you to be more mature and stronger and know how to handle a certain situation. Kalau you berfikiran macam tu, maknanya kalau you ambil benda tu sebagai satu benda nak bagi kuat, dia jadi kuat. Okay. Tapi setengah orang dia macam down. So that's why family and friends are very important. So kalau pasal netizen ni kejam. Memang. Especially nowadays, memang betul. Setiap artis, semua artis buat semua tak kena. Ya, yeah, betul, betul. So, it's very hard to please people. And you're not supposed to hidup sekali je. So, kita takkan hidup just to please people. Betul. Then you won't live a happy life. Betul. Apa kita buat, you want to, akan ada You want to die thinking that, oh, aku dah hidup dengan cara sendiri. Dan not happy. Not pleasing other people. Betul, betul. Pasal kalau kehidupan kita hanya bergantung kepada apa yang orang nak, habis kita tak hidup and untuk diri kita. And then we are fake juga lah, because we're not being ourselves. So, but itu filosofi yang bagus dalam hidup. Pasal tu lah, you belajar filosofi kot. Psikologi. Tapi it relates. Filosofi and psikologi semua it relates. So, benda-benda macam ni, it's quite important. And it's not just because, macam, I strongly encourage everybody pun to study psychology. Psychology, the basic ones here. So that you understand people. Macam to me, tak kisahlah neighbor sakit ke, I mean neighbor tengah sad ke apa pun. They just be there. Tak payah nak bagi advice yang meledek. Tak payah. Just be there to make them happy. Cheer them up. Just be nice to everybody. Betul. Ya, you cakap betul. Kadang-kadang dengan you know, berada sebelah je ataupun khabar kan okey kalau tanya macam you okay, benda-benda macam tu pun akan buat orang macam at least someone cares about care, kan pasal daripada semua avoid pasal semua takut avoid. Nampak dia murung je kita pun avoid dia kan, pasal they need someone to talk to mungkin mungkin tapi mungkin nanti juga dia macam tak nak, dia jegah kita pula bila kita nak duduk nak tolong dia. Tapi kita tengoklah reaction dia macam mana kalau kita pergi, kalau kita nampak dia pun balas satu-satu, maknanya dia memang tak nak kita approach dia. Tapi kalau dia pun macam trying to create, I mean create conversation, maknanya dia memang nak someone to talk to. Cuma dia tak tahu macam mana nak approach orang tu. Dia tak tahu kalau orang tu willing to dengar. Sebab some people macam problem kau lantak lah, malah nak dengar kan. But yeah, we don't know. Sometimes memang ada people really want their people to listen to them, tapi tak ada orang nak dengar. So Mia, Mia, Mia punya ketika mana yang you rasa paling berat dalam you, bila you join industri ni ataupun in your life macam mana? Which is your lowest point yang you rasa? Lowest point is when cara kita berlakon-lakon ataupun like ada tak semua orang tak boleh terima cara berlakon. Ya, kalau netizen wise macam my look they don't like, then they condemn about my look tu. So like macam yelah, lain orang lain perspective towards each other apa semua. So I really don't read on comments because it's just so unnecessary. Like berapa nak downkan diri kita when like actually better macam tu. Tak payah baca komen netizen. Sebab netizen kalau bagi artikel tu satu je motif diorang. Betul. Tu kutuk orang. So kalau kita baca pun we are putting ourselves at the level juga. And diorang nak attention. Diorang nak attention. Dia itu je diorang nak. Bila kita layan dia, dia isu yang dia bawa keluar tu dia akan tengok. Betul lah. Boleh minta tolong ambil gambar dulu. Okey. Serius lah, dah habis. Jadi, rasanya dah siap dah kan? Dah. Boleh minta tolong ambil gambar dulu? Boleh. Dengan kripi awak ni. Mestilah boleh, tak nak pergi pula. Kita pagi kita pergi viral. Oh, lagi sekotak dah dekat situ. Tak, tadi tak excited sangat. Ambil lah saya. Wah, berat awak ni. Excited.
Tapi tadi dipanggil kat macam. Okay. Macam angkat emas. Cepat-cepat dia jawab. Eh, buat duduk tengah lah. Buat duduk tengah lah. Tak apa, ini... Tak apa, dia ambil gambar je. Untuk promo, okey. Ini untuk promo dekat IG Warung Wak. Okey. Dah serius lah, dah ambil. Sekali. Cantik, Wak. Cantik. Cantik. Okey, lagi sekali dia nak. Lagi sekali, Wak. Kodak ambil, Wak. Kodak. Alright. Dah pandai dah. Ambil sebelah sini. Ada duduk tengah. Okay. Tak nampak lah badannya. Tunggu. Nanti kalau macam ni, kalau nak balik, jangan susah-susah. Wak boleh hantar. Tapi tak apa. Kita boleh jaga kedai, Wak. Kau lah jaga kedai. Eh, mana boleh, Wak. Tak boleh, Wak. Wak tak ada lesen motor. Eh, Wak lesen lori pun ada. Wak tak boleh naik motor. Apa Wak tak boleh naik motor? Nanti bini Wak. Wak mana ada bini dah? Ah, lupa. Jangan lah, Wak. Ni. Wak. Boleh. Wak, jangan. Motor ni. Motor ni. Ya Allah. Kasih tu. Habis macam mana? Okey. Okey, siapa nak naik dulu? Siapa nak naik dulu? Siapa, Wak? Tu yang dua orang tu lah, Mia dengan mana dia? Mia? Lah. Dah bayar lah, Wak. Diorang dah naik Grab lah, Wak. Pandai-pandai lah, Wak ni. Tua-tua apa, Wak? Abandon dah. Tua-tua mengenyai. Makin lama, makin gatai. Cuma dua atau lebih. Ay, hutang sebelum ni. Okey. Terima kasih. Okey, 25. Okay. Terima kasih. Bau pula sini. Hey. Sabarlah, Wak. Ha? Kau jangan dekat dengan aku. Kenapa, Wak? Sabar, Wak. Jodoh dah. Wak nak pergi mana? Laki boleh berubah sebab perempuan weh. Rajuklah. Si Mia dengan Afifah balik dulu. Selalu awak jarang merajuk. Tapi okey gak. Jom kita enjoy lah. Rap. Hari ni aku nak rap. Okey weh. Hey. Ramai hati datang, gay berkongsi pengalaman.